Why are you talking? Hello? La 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 la. Why are you talking? Hello. Talking Melayu lah. Cakap Melayu. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. La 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 la. What? What are you talking? Don't speak Chinese, speak Malay. Dah makan? Dah makan? Belum? Belum makan? Pergi makan lah. Pergi makan. Makan. Pergi makan. Pergi makan.